izinkan Allah untuk hadir awal bagi menunggu masuknya waktu solat waktu Jumaat dan kita adakan sedikit tazkirah. Jadi untuk tengah hari ini insya-Allah <coughs> kita bawa dengan tajuk berkaitan dengan bangkit bersama iman menuju rida Ar-Rahman. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Zaman yang penuh dengan pelbagai pancaroba, penuh dengan fitnah dan cabaran ini yang sangat berleluasa, begitu juga yang sedang berlaku baik di sekolahnya, baik di jabatannya, hatta di kawasan yang terdekat dengan kita ahli karya kita. Tuan-tuan lihat pada zaman sekarang Bukan hanya lemah pada sudut ilmu Bahkan hancur pada sudut akhlak yang mulia Bagaimana kita melihat pada zaman sekarang Akhlaknya sungguh jauh Jauh daripada akhlak yang sempurna Akhlak yang dibawa oleh Nabi SAW maaf saya pernah masuk tuan-tuan sekolah anak-anak sekalian tak pernah ceramah di sekolah bukan setakat pernah lah selalu masuk jadi suasana masalah di sekolah jauh jauh sangat masalah sosialnya daripada masalah sosial pada zaman yang sebelumnya dari segi kapelnya adalah carta nomor satu dari segi kapelnya carta nomor satu Dulu kalau dengar masalah sekolah ni masalah merokok tapi sekarang ni rokok tu dah nombor berapa pun tak ingat dah Tapi nombor satu masalah ni bercinta Bukan hanya sekadar dalam universiti Bahkan di dalam sekolah menengah Hatta sekolah rendah sekalipun Dah berani, dah cuba Untuk mengenali lebih mendalam di antara satu sama lain Tuan-tuan, kita dikejutkan dengan beberapa berita yang terbaru ini maaf seorang lelaki 11 tahun yang telah menghamilkan 19 tahun sepupunya ini satu perkara yang boleh kita katakan sebagai parah ini zaman 2025 2024 sebelum ni apatah yang akan apakah yang akan berlaku pada 2026 2027 Tuan-tuan dan -tuan mati Allah sekalian Bila terlalu padat Bila terlalu berleluasa Masalah-masalah sebegini rupa Tidak mustahil Allah Ta'ala akan menurunkan Wa'iyadu billah Ya'ni bala bencana kepada kita Allah Ta'ala turun azab Dia tak pilih-pilih Dia tak turun kepada Hanya orang melakukan maksiat Tetapi orang yang taat kepada Allah Turut Turut tempih sekali dengan bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan ulama bagi jalan macam mana nak keluar daripada kepompong tersebut iaitu yang pertama kejahilannya, yang kedua dengan akhlaknya dan seumpamanya semua rosak. Maka ulama cari jalan. Tuan-tuan betapa alim, betapa hebatnya ulama <coughs> bahkan disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya segala permasalahan kita tuan-tuan jawapannya jalan penyelesaiannya petunjuknya ada di dalam al-Quran dan hadis zalikal kitabu la raiba fi lil muttaqin orang yang selamat untuk masuk syurga adalah orang yang bertakwa Maka orang bertakwa akan menjadikan Quran sebagai panduman, menjadikan Quran sebagai petunjuk, menjadikan Quran sebagai rujukan. Maka di sini kita nak faham Quran secara direct kita tak mampu. Bukan sekadar mem, bukan sekadar menterjemah ayat Quran, apatah lagi nak mentafsir ayat Quran. Maka ulama usaha dengan ilmu-ilmu mereka mengulas mencari mengkaji mengeluarkan jalan untuk kita untuk memahami petunjuk al-Quran. Yang pertama tuan-tuan melihat kepada permasalahan yang sedang berlaku antara punca yang pertama adalah kata ulama kerana lemahnya pegangan agama. Yang pertama saya bawa mai kepada tuan-tuan ulama mengatakan apa yang sedang berlaku pada zaman sekarang ini masalah sosialnya yang luar biasa adalah yang pertama kerana lemahnya pegangan agama dia meletakkan yang ni nombor satu nak habak di sini tuan-tuan kepada kita betapa beratnya zaman sekarang ini yang mengambil ringan tentang agamanya ad-din cara hidup ad-din ad-din ni adalah cara hidup ada juga yang menterjemahkan cara nak mati. Mu nak mati lagu mana? Nak mati dengan cara jahil itu pilihan kamu. Nak mati dalam keadaan husnul khatimah itu pilihan kamu. Maka adin ad adin cara hidup. Cara hidup yang terbaik, cara hidup yang Allah nak apa dia? Inna din 'indallahi Islam. Sudah pastilah Islam. Islam tuan-tuan secara complicated mengajar kita daripada bangun tidur sampai nak tidur balik maka yang pertama di antaranya adalah cara hidup kita ni kita tak tahu nak hidup macam mana yang sedang bertentang yang sedang terhampar di hadapan kita ni adalah cara hidup secara liberal hidup secara barat yang tidak mengendahkan auratnya yang tidak mengerah mengendahkan perhubungan antara lelaki dan perempuan. Kenapa? Karena kita tak tahu adakah itu yang Allah Taala marah atau Allah Taala suka. Nak tahu tak tahu dosa pahala haram makruh haram wajib makruh semua tuan-tuan itu namanya ilmu. Batu ulama letak nombor satu yang menjadi cacau merebah zaman ni kerana apa? Kerana lemahnya ilmu lemahnya agama dalam diri kita. Kata Tok Guru kita, apabila masyarakat tidak menjadikan agama sebagai panduan hidup, mereka akan mudah terjebak dengan gejala sosial seperti zina. Kadang-kadang bukan sebab salah anak sangat, tapi salah daripada kita sendiri ayah dan mak ni. Dengan alasan terlalu sporting. Kawan-kawan main raya di rumah ni Ustaz weh biar pergi -bi lah Tua sahaja cara sangat Zaman dulu tak apalah. Zaman lah Zaman la ni dah buat kerah lagu tu Budak-budak merajuk keluar rumah Akhirnya tuan-tuan kadang-kadang rumah pun dia keluar Hak lain pun dia buat balik Bawa balik, Keluar dua buat balik tiga Faham-faham lah Pada tuan-tuan penzinaan. Bagaimana zina kita dah pernah bahas dalam kuliah Maghrib kita adalah di antara kesalahan yang termasuk dalam hukuman hudud. Nah habaq kata hukuman ni hukuman yang sangat berat. Sebab tu Allah kata wala takhrubuz zina. Jangan menghampiri zina. Dekat pun jangan apatah berzina. Mak ayah. Sat lagi ada kawan nama Raya. Berapa orang kawan hang tu? Seorang lah pasal cek kawan seorang tu je. Kawan hang laki ke perempuan? Laki. Hang kawan special ke dengan dia? Ha, special lah mak ni. Ha, tak apa. Duduk elok-elok lah. Jangan tu buat pelik-pelik. Mak nak keluar kaya ni. Ha, ni orang panggil. Mak sporting. Tapi tak kena gaya. Hapak kaya. Ikut suka hampa lah. Hampa besar dah. Ayat tu je. Ya. Sedangkan Allah Ta'ala berfirman Ku anfusakum wa ahlikum nara Jagalah ahli keluarga hampa ni Daripada api neraka Tidak ada jaminan tuan-tuan Tidak ada jaminan Dalam bab akademik Kita tekankan mereka Risau kalau anak tak pandai baca Bimbang kalau anak tak pandai speaking English Tapi tak pernah bimbang Anak pandai baca Quran ataupun tidak tak pernah risau tak boleh solat ataupun tidak kadang-kadang bukan sekarang anak ayah sendiri pun tak tahu wudhu macam mana lepas tu tuan-tuan penuhilah majlis ilmu saya boleh katakan tiap-tiap harilah nak no, tutup guru kita duk cerita main mengaji main mengaji dia hak ajak tu tuan-tuan dia lain pun banyak lagi dia tak ada masa nak ajak tapi dia ajak tu atas dasar tanggungjawab ni guru letak nombor satu Punca permasalahan rumah tangga dalam hidup kita nombor satu sebab tentang Lemahnya agama Nak beramal dengan agama macam mana Kalau tak mengaji Nak beramal macam mana kalau tak tahu Motor rosak Nak repair sendiri tak arti Pulun buka sana, buka sini Dah siap buka Cover semua nak pasang balik tak boleh tak ada ilmu nak boleh pasang macam mana padahal masalah tu kecil je ya, masalah plug motor je kena tukar tapi sebab ilmu tak ada habis buka semua hatta kalau boleh pasang pun skru terlebih buka-buka cover shoot motor tengok semua buka nak pasang tengok skru lebih nak abang kata tuan-tuan kita kena ada ilmu walaupun hanya sekadar repair motor Aircon Pasal apa tak sejuk Macam mana nak bagi sejuk Kita kena panggil orang Hak bidang dia main main repair Kita tak boleh repair pasal kita tak ada ilmu Macam mana nak repair ilmu tak ada Sopo juga dengan agama Macam mana nak beramai Kalau ilmu tak ada Macam mana dia nak rasa takut kepada Allah apabila tidak menghormati ayah dan ibunya. Macam mana nak main perasaan takut Sedangkan dia tak tahu Macam mana Allah Ta'ala marah Bagi orang yang tak heran dekat mak dia Dia tak tahu Macam mana dia nak baca Quran Kalau dia tak tahu keistimewaan Quran Macam mana dia nak boleh baca Quran Kalau baca pun tak erti Macam mana dia nak semahyang Kalau semahyang pun dia tak erti Nak erti tak erti Ni nak ambil kot ke mana Kena menuntut ilmu tentang tuan mati Allah sekalian, kita buat tazkirah Jumaat ni bukan sekadar isi slot. Kalau dalam masjid kata ustaz boleh nak main tazkirah, main isi slot ni. Apa ustaz nak cakap, cakap lah. Jadi ada, tak boleh. Dia tak boleh lagu tu. Dia kena aku isi slot sebelum Jumaat ni pasal sebelum Jumaat ni lah ramainya orang main termasuk ayah. Bagus. Masjid yang buat tazkirah ni bagus. Sebab apa? Tuan, -tuan kita kadang-kadang nak kena kedengar nasihat juga. Sibuk sungguh kita ni. Jadi Jumaat tu wajib maka mai lah. Mai lewat saat lagi ni takut tempat tak ada. Mai awal. Mai awal ada tazkirah dengan masa makan. waktu ni lah tuan-tuan. Peluangnya guru-guru kita mengisi nasihat. Nasihat pertama pada petang ini, pada tengah hari ini apa dia? untuk menyelamatkan permasalahan sekarang ni adalah dengan ilmu. Nak ada ilmu mai mana? Kok mana pun kena mengaji. Ni anak-anak daripada dok main telefon saja kat rumah tu, mai masjid. Mai masjid dengar ilmu, dengar pasal wuduk, dengar pasal sembahyang, dengar pasal bahayanya berzina. Dengar pasal bahayanya mengabaikan kewajipan menuntut ilmu. Apabila dah biasa main masjid, dah kenai pakcik-pakcik tok wan-tok wan masjid ni. Lama-lama orang seronok dengan kamu, kamu pun seronok main masjid. Saya pernah sebut dulu. Ketika di Yaumul Mahsyar ni, kita akan menghadapi suasana yang sangat panah. Panah tuan-tuan ada yang sedang berjalan dengan muka dia. Ada yang sedang berjalan dengan menerak. Ada yang lemah dalam peluh dia sendiri. Ada yang sedang merasai panasnya seolah-olah matahari sejengkai atas kepala. Maka ditanya adakah golongan yang boleh duduk di bawah tuduhan? Ada tak tuduhan ketika itu? Jawabnya ada. Maka sebahagian daripada tuduhan itu adalah orang muda yang hatinya terpaut sangkut dengan masjid. Maksud kata orang muda yang tak boleh tinggal masjid dia rasa sayang dengan masjid Pegang elok-elok Saya ustaz balik sekolah Saya tidur ustaz pasal saya penat Petang saya main bola Malam lepas maghrib saya nak kena pergi masjid Kalau tak pergi ustaz saya rasa macam kosong hidup Minta ke Allah kekalkan istiqamah tu Sebab apa? Paling kurang di masyar hmm. kamu selamat Orang tengah panas Orang tengah duduk mani peluh Kamu duduk di bawah tuduhan Termasuk juga tuan-tuan kita orang berumur ni Orang tua yang hatinya berada dalam masjid. Dia tak boleh tinggal masjid ni. Ada satu masjid saya pi satu orang pakcik ni. Ada penyakit tarik. Keluar masjid tarik. Sampai masjid tarik. Tapi tak pernah tinggal masjid. Tarawih buat 20. Hak buat 8 dia malu ke dia. Dia buat 20. Macam kita buat 8 tak apa nak buat ke mana ni. Hak masjid buat 20. Ada 8 balik tak apalah, Janji buat dia dia buat 20 tuan-tuan. Daripada pintu masuk nak mai ke sah depan ni makan masa. Insya-Allah andai kata Allah ambil dia, saya boleh katakan husnul khatimah. Tuan-tuan nak mati dengan cara mana tu pilihan kita. Jadi yang pertama, saya titik beratkan tentang menuntut ilmu, nak tuntut ilmu jangan cari dalam TikTok, jangan cari dalam YouTube. Carilah di masjid-masjid atau tempat-tempat pengajian. Ada sahabat saya masih muda. Mungkin dia muda daripada saya. Dia bekerja tuan-tuan, sibuk macam tuan-tuanlah kerja 85. Tapi setiap bulan dia akan ambil cuti. Cuti dia bukan pergi berjalan tapi cuti dia semata-mata nak menuntut ilmu. Saya boleh katakan andai dia istiqamah, dia ikhlas kerana Allah, husnul khatimah Allah taala ambil dia. Tu pilihan dia. Pilihan kita masih lagi nak tangguh nak duduk di rumah masih mengharapkan nasib nak buat macam mana nasib saya tak dan nak pergi masjid nak buat macam mana takdir saya orang yang sibuk nak buat macam mana takdir saya tak ada peluang menuntut ilmu duduklah kamu dengan macam mana tu sampai mati Tuan, tuan ibadat yang dibuat tanpa ilmu tak diterima Allah kata Imam Al-Ghazali rahimallahu taala Allah berfirman dalam surah Taha ayat 124. Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhomka. Dan sesiapa yang berpaling ingkar dari ingatan dan petunjukku maka sesungguhnya adalah baginya kehidupan yang sempit dan kami akan himpunkan dia pada hari kiamat dalam keadaan buta. Tuan-tuan buta. Ni untuk siapa ni? Orang hak macam mana tadi? Orang hak macam mana tadi ni? Saya tak payah lah. Sibuk sungguh. Ha. Kalau kita cakap lebih-lebih. Ustaz tak apalah lah. Ceramah ya. Kami tak hati ceramah. Kena juga. Ustaz tak apalah lah. Pandai bercakap. Dah nama pun Ustaz tuan-tuan. Tak pandai bercakap nak mengajak aku pun lah ni teguran pasal ni bidang kita tegur sama-sama saya kata ni saya tegur ni untuk diri saya dan kita bersama boleh buang dah tuan-tuan boleh buang dah perangai hak jenis pasien tangguh tu dah sibuk dah buat lagu mana dia duduk keras juga tapi sibuk-sibuk dia ada masa buat satu grup pergi memancing di pelantak minyak sibuk-sibuk dia ada masa untuk create, untuk create satu grup kayuh pusing taping Bulan puasa boleh kayuh, jangan main. Tengah hari duk kayuh, rembang-rembang boleh, boleh. Sebut kata mengaji Allah, minta mahla ustau oh, tak dan sungguh. Esok jangan duk cari kita. Esok tuan-tuan jangan duk haraplah solat kita ni Allah Taala terima bulat-bulat kalau tidak ada ilmu. No, itu yang pertama. Yang kedua Punca daripada berlakunya permasalahan sekarang ni tuan-tuan adalah kerana pengaruh media sosial. Hak ni tak boleh lari ya. Dan hiburan yang melampau. Saya minta maaf. Abutih kata I'm so sorry. Kalau ada guru-guru dalam ni. Kita sebagai pendidik bukan pengajar. Hai? Tak, samakah? tak sama Tak sama. Dulu disebut Kementerian Pelajaran Malaysia. Kemudian demai pula Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang ni cantik. Mengajak sahaja tak cukup. Masuk kelas boleh baca kering habis balik tu mengajak nama dia. Mendidik dia masuk first kali bagi nasihat Tanya, siapa dah solat ke belum hari ni? Macam mana subuh tadi solat ke tak? Hari ni siapa main sekolah, salam tak dengan ayah? Salam tak dengan mak? Siapa tak salam, ingat, sekejap lagi nak belajar payah. ha, tu cara pendidik tu. Dia nak hidup anak murid dia tu sempurna. Ni anak murid yang panjang ni, gunting lah. Nak simpan sampai tahun bila, gunting. Pasal etika, undang-undang dalam sekolah Rambut kena pendek apabila cikgu tegur ustaz tegur kamu jangan pulak pergi repot kamu ayah zaman sekarang ni dia menjadi manja tengok ganah masuk tomoi dapat nombor dua nombor satu tak logik sangat dapat nombor dua masuk taekwondo tali pinggang sampai dua bila ustaz tegur rambut panjang kat ayah ayah pulak pencing komando main marah ustaz apa ustaz tu tegur anak saya berapi lah sebab tu jadi cacau merubah habis anak-anak tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang punca daripada ayah tu sendiri. Jadi yang kedua anak-anak, kamu nak ada telefon, nak ada tablet, kamu punya pasal. Tapi awas, itu adalah musuh yang paling kuat untuk zaman sekarang ni. Termasuk kita tuan-tuan. Nak baca quran semuka pun padah, berpeluh. Tapi boleh tengok telefon 3 jam tak sedap, sedap-sedap dah habis. Nasihat juga untuk saya. Yang ketiga... Masa anak bihat Yang ketiga kerana kerosakan institusi kekeluargaan Yang ni sungguh tuan-tuan Saya jumpa ramai anak-anak murid saya dulu Paling besar sekali adalah Sebab mak ayah Ayah berpisah dengan mak Ayah bergaduh dengan mak Mak bergaduh dengan ayah Ayah bergaduh dengan tuan Jadi anak ni tak terurus Sekadar hantar sekolah Habis, buat balik Yang paling pior bagi motor hang pi sendiri hang balik sendiri hang nak jadi apa hampir punya pasal tuan-tuan ni saya cerita ni fakta bukan saya ambil langsung khabar berlaku pada diri saya dengan anak murid saya maksudnya pengalaman saya jadi, saya tak tahu lah ustaz orang lain balik kampung saya tak tahu nak balik mana pasal apa pula dah mak ayah duk bergaduh balik bergaduh saya saya makan penampak saya makan menyepak tuan-tuan ni kita orang lelaki ni antara hikmah orang lelaki wajib main Jumaat sebab dengar nasihat lah. Khutbah sekali lagi mungkin kita lena. Maka dihidang dengan dua tazkirah. Sebab tu tazkirah ni pedih sikit lah. Sama-sama pedih tak apa tuan-tuan. Sekurang-kurangnya di sana kita lega tinggal parutnya. Kalau pedih di sana nak berubat macam mana? Ubat duduk di dunia. Tak ada lah. Pedih siap-siap tak apa. Sebab apa Jumaat wajib untuk orang lelaki? Untuk kita faham benda ni. Pasal kita kepala ketua keluarga Baik, buruk, elok, cantik Keluarga kita Atas kepala dia Kalau pak tak puasa Payah anak nak puasa Kalau pak tak kerti nak mengaji Jangan harap anak, -anak nak mengaji Kalau pak tak ada bahasa Jangan harap anak yang akhlak mulia Tak percaya, tu suruh buat eh? Sebab tu tuan-tuan Main mengaji Penuhi masjid kita insyaAllah Dan yang terakhir kata silap saya Dah bunyilah yang terakhir anak-anak sekalian Adalah disebabkan daripada Rakan yang rosaknya akhlak Nak kawan Kawan yang akhlak yang baik nah, Yang jaga sembahyangnya paling kurang Masuk waktu jemui kita sembahyang dulu Baru kita main bola sebagai contoh Wallahu Wallahu'alam tuan-tuan Masa pun dah habis InsyaAllah mudah-mudahan memberi manfaat Walaupun tak banyak Jangan tinggal semua وبالله no? التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزقنا فحم النبي وَحِفْظَ المرسل وإلهام الملائكة المقربين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين أقبل الله منكم